lagi Cem-Cimi. Okay, hari ni kita main game apa? Okay, so hari ni kita nak main game berkaitan Hari Malaysia lah. Kita nak menjemput semua tim Ayah Kitchen untuk join kita punya quiz ni. Wah, wow, menarik! Okay, jom kita saksikan. Hai, Assalamualaikum. Hai, Assalamualaikum. Terima kasih kerana sudi datang studio Ayah Kitchen. Hari ni kita nak main quiz tentang Hari Malaysia. Yeay. Okay, so Kila nak korang ambil dekat kat dalam kotak hitam tu, baca soalan dan korang akan dibagi masa 10 saat untuk jawab soalan ni. Kita bermula daripada sekarang. Let's go. 10 saat. Ni baca lah ni. Baca semua. Ah, kacau. Susah. Wow. Bah, soalan yang bagus. Pada tahun bilakah Hari Malaysia dijadikan sebagai cuti am di Malaysia? 1963. Oh, pada tahun berapa bilakah Hari Malaysia dijadikan sebagai cuti am di semua negeri di Malaysia? Oh, ni senangnya Im jawab. 2010. Bukan, Hari Malaysia bukan baru je. Oh, bukan tadi, okay. 1963. So, C, ya B. Jawapan pertama? Pertama. Kalau jawapan asyik-asyik boleh? Okay. Pada tahun bilakah Hari Malaysia dijadikan? Sebab rasa ni macam Malaysia macam baru lagi. Ha, betul? Okay, boleh tak? Wan pilih C, Kak Han pilih D. Sila jawab. 2014. 2014? Takkan kita dah 11 tahun dah. Benda ni baru ni. Cuti Hari Malaysia. Jawapan? B, 1963. Okey, pertama eh? Tak tahu. Baik, tak boleh lawan bos. Salah! Saya dah cakap. B. 1963. Salah! D, 2014. Salah! Lo pada siap. Okay, kau buat C. 10 tadi tak pun dengar. C dengan D tu je lah. Rasanya 2010 sahaja. Okay. Kunci eh? Kunci. Betul! Okay. Lagi. Anis pula. Okay. Oh ni. Apakah tema Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia pada tahun 2021? OMG. Oh, astagfirullah. Kek jas. So, A, jawapan dia Malaysia Prihatin. B, sayangi Malaysia ku. C, kita jaga kita. D, Malaysia ku sehati sejiwa. Oh, jawapan dia, ni ke C? 10 saat daripada sekarang. Apa? Eh, takkan kita jaga kita. D, Malaysia ku sehati sejiwa. Jawapan dia adalah C, kita jaga kita. Sad. Okeylah. Betul tak? Salah! Ya ke? Salah! Kak, kak. Tolonglah. Kami dah salah tadi. Sekali. Betul! Salah. Betul! Sipai tak tetap. Kami tim yang hebat eh. Yes. Sebutkan 8 negeri di Malaysia selama 5 saat. Kedah, Penang, Perak, Selangor, Johor. Balik, Kelantan, Terengganu. Kita 5 saat je. Saya bagi dia jawab. Dia tenang sangat. Selangor, Kedah, Johor, Perak, Terengganu, Sarawak, Sabah, ni, Perlis. Lagi apa ni? Dah 8 kan? Oh dah. Betul! Okey, Selangor, Melaka, Negeri Sembilan, Pahang, Terengganu. Negeri kan? Penang. Yang ada di... Okey, biarkan jawab. Selangor. Pak Batu Man. Kedah. Perlis, Kedah, Penang. Johor. Selangor, Melaka. Johor. Berapa? 5 kan? Berapa?
8. Tapi Wan sebut apa kat Azul? 5. Kahan sebut 2. Bagi 1. Ah, kita nak 8. Okay, wish panjang. Kenapa Hari Malaysia disambut? A. Untuk memperingati penubuhan Persekutuan Malaysia. B. Untuk memperingati bebas daripada jajahan British. C. Untuk mengenang jasa perwira negara. D. Sebagai kenangan yang pernah berlaku di tanah air. So selalunya Hari Malaysia disambut untuk apa tujuan dia? Untuk memperingati bebas daripada jajahan British. B. Ini Hari Malaysia bukan merdeka. Tiga. Ya, boleh tak kalau kami fight dua ni? Macam tu, satu soalan kami fight. D. Sebagai kenangan yang pernah berlaku di tanah air. A. Untuk memperingati pertubuhan Persekutuan Malaysia. A. Kunci. Itu so jawapan kami kenapa Hari Malaysia disambut. Mungkin C lah. Jawapan C. Untuk mengenang jasa perwira negara. Yeah, biru boleh. Jawapannya A. Untuk memperingati penubuhan Persekutuan Malaysia. Kunci ke tak? Tamat. Kunci. Betul! Betul! Wih, awak. Bebas tak betul? Salah! Ini tadi. Dia tak mau main. Ayam ni satu pun tak betul dia punya lah. Berapa jumlah negeri yang bermula huruf S yang ada di Malaysia dalam masa 5 saat? Okey, Mira. Satu. Selangor, Sabah, Sarawak. S. Serian. S. Sempurna. Serban. Serban. Itu bukan negeri. Saya nak tiga jawapan lebih. Ya, oh ya. Betul. Tak apa, kali ini biar aku jawab. Wajar. Apakah negeri yang mempunyai keluasan terbesar di Malaysia? Oh, negeri. A. Sabah. B. Sarawak. C. Terengganu. D. Kedah. Sarawak. Sarawak ah? Sebab kita tengok Malaysia sejahtera. itu COVID. Tak, Malaysia sejahtera. Sarawak. Tengok tiga. Itu. Sabah. Kan? Jawapan dia adalah Sarawak. Akhirnya. Apakah nama kereta nasional pertama di Malaysia? Proton Saga 1986. Uish. Wow. Cepat sikit. Betul tak? 1986. 6. Salah. Betul eh? Jawab betul je. 1985. Awal lah balik. Mana tanya tahun? Tanya nama aja. Apakah kuasa luar yang mula-mula bertapak di tanah Melayu? OMG. A apa? A Spanyol, B Portugis, C British, D Belanda. Yang mula-mula bertapak di tanah Melayu. Ada talian mayat ke? Dah. Tapi duk risau Portugis dengan Belanda. Ha, British so, pun nak kunci ke tak jawab tadi. Alah. Portugis lah. Okey. Mana kamera ya? Betul! Terima kasih kerana tengok YouTube kami AFD JTV. So, habislah sudah kami punya game pada hari ini. Jangan lupa subscribe, share dan like YouTube AFD channel di bawah. Okay? Dari kami, dari Amaga AFD channel, ucapkan selamat.